Fakta pelaburan hartanah. Pelaburan hartanah memberi perlindungan daripada inflasi. Nilai hartanah biasanya naik mengikut kadar inflasi. Contohnya, Encik Ali dia membeli rumah pada tahun 2010 dengan harga RM300,000. 10 tahun kemudian, pada tahun 2020, kadar inflasi di Malaysia telah menyebabkan harga barangan dan perkhidmatan meningkat secara amnya. Akibat daripada inflasi tersebut, harga rumah secara purata di kawasan rumah Encik Ali juga akan meningkat. Pada tahun 2020, rumah yang serupa dengan rumah Encik Ali kini bernilai RM450,000. Ini bermakna, walaupun Encik Ali tidak membuat sebarang penambahbaikan ke atas rumahnya, nilainya telah meningkat sebanyak RM150,000 dalam tempoh 10 tahun. Kenaikan nilai ini sebahagian besarnya adalah disebabkan oleh inflasi. Jadi, walaupun harga barangan lain mungkin telah meningkat, seperti harga makanan, minyak, pendidikan dan selain-lain, Encik Ali mempunyai aset, iaitu rumah, yang nilainya juga telah meningkat, memberinya perlindungan daripada kesan negatif inflasi. Dengan memiliki rumah dan tanah, Encik Ali telah melindungi nilai kekayaannya daripada erosi yang disebabkan oleh inflasi. Jika dia menyimpan wang tersebut di dalam bentuk tunai, di dalam bank, ataupun pelaburan-pelaburan lain yang mengikut kadar inflasi, nilai wangnya mungkin akan berkurangan berbanding dengan harga pasaran semasa.